Claro que nem. Pero también con dinero. Y que por lo menos. Por lo menos tengo una vida y la sesión. No tengo un ratón en la internet. Y público suele. No público. Puri con su raza pelu jamiurile. A puri con dinero jamiurile. Pero porque más allá en tu isla y nada. A nada me da un ton pesci. A nada me da un ton pesci. Pero. Dale puri con los comas. ¿Qué peso es? ¿Más peso es? Chao peso, Luis. Nama tu korek kau di jalan tumpai si dia kau nak try ni korak aku. Libai si dia kau ni kalau selalu nyusun korek. Cakoi aku me, rendeng aku me. Nama dah melu tu korek aku korek tu try korek aku. Mana cakoi aku coba. Banyak saya di try ni kalau cakoi aku biar ni ada selalu di poli kau ye. Cikang dah macam cakap macam tu papa ada selalu. Di nari ya, same side pihak mesra ni, jangan dah macam la sih. Lo, di kau na same side pihak tu ada solusi. Di kau di seluruh pihak tu, no, sekolah pihak tu. Nah di kau, pemalu kau ini berhukum, no, berhukum solusi. Di kau di fight fight, anak aku sih dia tu. No trying eh, nama baru, sekolah kuarat la terlalu lekor, sekolah di kau jalan pakar tu. Tu. Pentagon, Pentagon, nak kau ni nak sapa isau nama? Di kau jadi Hexagon, Hexagon. Nau, kau nak khusi dia kau jadi. Dah to, dah li, kau ngah, kau cha, kau mah, kau nak khusi dia kau jadi. Hexagon, si khusi dia kau jadi sih. Tak pernah aku sih kuasa dengan otak aku. Nah, aku kuasa aku dah nasi tu. Apa cara ye jisong ka? Ye jisong sudah lalu kiri. Soalnya ni ada ni mah. Di cebi aja lah. Ye jisong triangle. Iya, square ni. Square aja orang tu ingin jual kita nak nasi. Di hasa kong ni ye. Otak kong ni ye. Belum soal Malaysia ni cek. Biar aja lah, mana? Kalau Jadi, pung ni ka, tu orang kan so gaya macam lor. Di triangle ni tu, nama di sawang ni ya, tu obyen pe, tau soal tak ada. Elah tu jangan nama tu macam radius art fusion. Tapi mungkin sawang ni tema sih. Emma le tu radius art fusion. So lah radius art itu yang awal fusion lor. Pong ni ada itu amat tua sih. Radius I, apian bayar tu sih. Ada pongan ni, jila amat tua sih. Ini muna liu biar. Di try ni apa pih pih. So so square tu tu sih. Ada sawan ni mah. Nee di tu teh tu lah. Kasih sawan ni. Sawan apian mah. Apian ni, apian bagan ni. Kalau sawan apian yau sih. Sawan ni, ada dua macam. Kalau sawan teh. Kau kau beri belakang jangan kita dah sewa yang terjauh, kalau dah abis yang lebih baik. Ado, tanu sewa yang abis yang baik yang mana? C I R C U M F E R E N, second France, second France kau le. Di lumiu sewa itu yang jalan extract, extract. Sewa yang dia yang mana? Extract tu kau mana? Sewa yang abis yang baik yang mana tu sih, no? Sakam France lukom. Ado pengujian lain di sana. Di peng di hasa konsolusi lah tu. Hasa kons di cakap orang sini. Hasa wang ni. Abiema nombor. Abiema apa sih no peng di ka inscribe kat neyawa. Sakam France dia abiema. Di hasa konsu hamil. Orang konsolusi ni mah orang kon. Tahu dah sakam France siapa ke? Yang saya mahu bawa orang orang Rusia ni dan di
Tao mày tuổi thật là đi vào đây nhé, đây nhé. Anh đâu biết là anh mà ở đâu không? Đó, chỉ đó, chỉ đó. Nó sẽ làm sao? Sao đó? Đi gặp vợ nhà nào cả sao đó đi? Sao vậy nên cứ u sôi bây giờ mà bây giờ này bây giờ khai sao con này đi cứ bị u sôi ra đấy. Sao vậy nên cứ u sôi bây giờ mà bây giờ về phía phía, đông về phía phía. Trying a lady who blew sweat at a lady tidy. Development in a session of a bony who sweat in your manner. A dome went up to the retaliation. Oh, Joe Bido, Joe Tarama.